Sehingga 9 April 2020 jam 12.30 hari, pihak Kementerian Kesihatan telah mengesan sebanyak 416 kes positif COVID-19 di kalangan bukan warga negara Malaysia, termasuk satu kes kematian warga negara Pakistan, iaitu kes kematian 65 atau kes 1,906 yang telah dilaporkan semalam, dan kes kematian 41 iaitu kes 1,275 seorang warga negara Indonesia di Kuching, Sarawak. Daripada jumlah 416 kes dijangkiti COVID-19, antara negara utama yang adalah 51 kes terdiri daripada warga negara Indonesia, 37 kes terdiri daripada warga negara India, 31 kes terdiri daripada warga negara Myanmar, 29 kes daripada warga negara Pakistan dan 27 kes daripada warga negara Filipina.